Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Berita terkini yang menggemparkan seluruh Malaysia. Dipetik daripada MalaysiaKini.com bertarik 17 November 2022. Bertajuk Lepas Pedang Pilihan Raya, Kami Cari Azam Bakir. Berang dengan serbuan SPRM ke atas Invok, Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli memberi amaran kepada Ketua Pesuruhjayanya Azam Baki bahawa Pakatan Harapan PH akan mencarinya pula berhubung skandal pegangan sahamnya sebelum ini jika gabungan itu memenangi pilihan raya umum PRU15 Sabtu ini bercakap pada ceramah Mega PH di Johor Bahru malam tadi, Rafizi berkata SPRM mesti berdepan dengan mahkamah terlebih dahulu berhubung serbuan ke atas syarikatnya Invex Solution, maafkan saya Invoke Solution Sdn Bhd. Katanya esok iaitu hari ini kita jumpa di mahkamah. Lusa Jumaat satu hari lagi kempen Sabtu kita mengundi. Lepas menang pilihan raya kami cari Azam Baki. Insya-Allah katanya dalam kenyataan itu. Tambahnya lagi, saya tahu Azam Baki tengok ni. Saya harap bila Pakatan Harapan menang, bila kami cari kamu, kamu jangan salahkan adik kamu sekali lagi. Katanya pada kira-kira seribu orang hadirin. Pada Disember yang lalu, ahli parlimen daripada Sungai Bulu iaitu R. Sivarasa telah memfailkan usul tergempar untuk meminta Dewan Rakyat untuk membahaskan dakwaan pemilikan hampir 2 juta saham azam dalam sebuah syarikat tersenarai awam. Di antara April 2015 dan Mac 2016 semasa berhikmat sebagai pengarah siasatan SPRM. Pada Januari lalu Azam berkata dia telah memaklumkan kepada Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah SPRM bahawa saham itu dibeli oleh adiknya yang meminjam namanya dan dia yakin dirinya tidak melakukan sebarang kesalahan. Pendedahan itu mencetuskan siasatan Suruhan Jaya Security yang akhirnya tidak menemui bukti perdagangan proksi kerana Azam mempunyai kawalan ke atas akaun dagangannya sendiri. Rafizi berkata dia pada mulanya tidak mahu campur tangan dalam serbuan pertama SPRM diinvok pada selasa lalu tetapi peguam kemudiannya ditugaskan selepas tuntutan lanjut dibuat untuk dokumen yang mengandungi maklumat sulit milik pelanggan invok katanya SPRM mesti mendapatkan perintah daripada mahkamah atas permintaan untuk merampas dokumen yang dilindungi oleh klausa kerahsiaan bagi waran yang membolehkan SPRM sita apa-apa Tahan siapa-siapa, ini namanya buli. Tak cukup dengan semalam, hari ini sambung lagi. Dia ingat dengan buat begitu saya akan takut, kata Rafizi. Tambahnya lagi, kamu tahan pekerja-pekerja saya, kamu buli mereka. Kamu tanya bukan-bukan, tak apa. Hari ini aku hantar peguam. Sebab itu hari ini mereka datang, peguam kami ada. Kami dah buat keputusan kalau kamu nak soal siasat, nak minta dokumen, nak rampas apa-apa, sila ikut undang-undang katanya sambil mengulangi bahawa tindakan terhadap invoke adalah sebahagian daripada taktik ugutan BN pada kempen-kempen terakhir katanya dia berkata demikian ketika berkempen untuk penyandang kerusi Johor Baru Akmal Nasrullah, Muhammad Nasir dan calon PH dari kerusi sekitar termasuk penyandang Pulai Salahuddin Ayub dan penyandang Pasir Gudang Hasan Karim Sekian berita. Salam sejahtera Malaysia. Kita doakan semoga pilihan raya pada Sabtu ini akan berjalan dengan lancar. Kita doakan juga semoga banjir di tempat-tempat yang berkenaan akan cepat surut. Semoga semua dapat menunaikan hak dan tanggungjawab sebagai rakyat Malaysia. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda kerana komen anda amat dihargai. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Ini dia Ahmad Maslan kena jawab sekali lagi. Nak pakai payung lagi kah? <laughs> Nak pakai payung lagi kah? Aduh. Baru tadi saya telefon dengan adik ipar saya di kampung, dia kata di tempat dia orang pun makin hujan kuat dan ada juga tanda-tanda menakutkan yang kemungkinan besar boleh banjir. Dan di tempat yang lain sudah banjir, Cik. Encik Ahmad Maslan tempat lain sudah banjir. Jadi, ah, inilah yang terjadi. Ini sah. Mangsa banjir naik 2914 orang. 6 negeri masih terjejas. Sekarang tinggal 4 hari saja lagi untuk pengundian undi, pembuangan undi. 4 hari saja lagi. 4 hari saja lagi tapi 2914 orang berada Sebagai mangsa banjir Kemudian enam negeri masih terjejas Macam mana nak buat ni Kalau tiba-tiba Sebab sekarang baru kuat hujan tau Hari ini satu hari hujan di tempat kami Satu hari hujan tak henti-henti Tapi hujannya kadang kuat Kadang deras Kadang renyai-renyai Tapi hujan Air sungai dah mulai keruh Pada pengalaman saya Hidup di dunia kami ini Ha, anda tahulah kalau dunia orang si Ahmad Maslan itu tidak tahu. Tapi di dunia kami, tanda-tanda uh, untuk banjir salah satunya adalah air sungai makin keruh sebab air daripada ulu turun dan kalaulah air tidak lagi menampung di sungai, banjirlah. Ah, sebanyak enam negeri yaitu Pulau Pinang, Perak, Selangor, Melaka, Johor, Kelantan, banyaknya masih terjejas akibat bencana banjir sehingga 12 tengah hari tadi yang membabitkan 14 daerah. Menurut Agensi Pengurusan Bencana Alam eh, bencana negara atau NADMA. NADMA menerusi kenyataan pada hari ini memaklumkan sebanyak 2914 mangsa daripada 904 keluarga ditempatkan di 31 pusat pemindahan sementara PPS di 6 negeri berkenaan. Di Johor terdapat pertambahan 2 PPS. Macam mana mau mengundi ini? macam begini ya? Kesianlah orang yang tidak dapat pergi mengundi ini. Masing-masing diledang dan tangkap. Manakala di Perak pula tiga lagi pertambahan PPS, yaitu di Larut, Matang dan Selama menurut kenyataan itu. PPS bertambah macam mana? Aduh, bukan berkurang banjir nih kalau PPS sudah bertambah. Makin membesarlah banjirnya nyala. Saya pun tidak tahu sebab saya bukan di sana. <laughs> Sementara itu agensi agensi berkenaan memaklumkan Jabatan Pengairan dan Saliran telah mengeluarkan notis yang menunjukkan empat sungai kini dalam bacaan air berada di paras bahaya. Terdiri daripada di Lejeng Long Jengan di Miri Sarawak, Rantau Panjang, Pasir Mas di Kelantan. Sungai Melaka di Batu Kampar Melaka dan parit keliling di Kampung Pasir di Johor Bahru. Nah, kalau baru mau naik paras bahaya. <gulit> Maksudnya baru mau naik banjir tu, Bahaya ni agak-agak harap-haraplah. Kita harap-harap dia tidak akan terus naik ke paras yang super bahaya. Ah, tapi dia akan mulai surut. Harap-harap begitulah. Kalau tidak, nah, kita mengundi sambil berenanglah ni. <gulit> Enam sungai pula dilaporkan berada di tahap amaran, yaitu Sungai Bera, Pahang, Long Teru dan Marudi di Miri Sarawak, Sungai Langat Bukit Cangang, Kuala Langat, Sungai Anak Bukit di Jambatan TER Kedah dan Ceng di Melaka. Nedma berkata, penduduk terutamanya di kawasan yang dijangka banjir. diminta untuk berwaspada dan peka dengan arahan pihak berkuasa. <laughs> Oke, okay, terima kasih kepada Nenana Nadma. Nah, jadi kalau sudah uh, dijangka banjir itu macam mana lah doang mau mengundi? Saya mau tanya saja macam mana mau mengundi ya? Orang awam diminta merujuk maklumat terkini daripada sumber yang sahih melalui laman web publicinfobanjir.water.gov.my atau Facebooknya Public Info Banjir dan Twitter at JPS Info Banjir untuk maklumat lebih tepat. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Harap-harap tidak banjir lah. Kalau banjir macam mana mau pergi beranang ini? Terus terang tempat pembuangan undi kami itu kalau banjir hai nah. Bukan setakat enam kaki, mungkin dapat sampai sembilan, lapan, sembilan kaki dalam dia. Dalam betul, macam laut. Ah, bukan pergi mengundi mau pergi menyelamat orang nanti lah waktu itu ah jadi hati-hati semasa banjir jangan main-main dengan banjir bahaya tahu banyak buaya dan boleh lemas betul tempat kami banyak buaya <laughs> denyut nadi suara rakyat Bergembira di channel ini kita jumpa lagi selamat malam Malaysia Bye -bye.